Keras dia. Keras dia. Bola dulu. Jai. Mana Jai? Apa bola, anjak, jangan takut. Anjak bola. Bola anjak. Keras sikit. Go, go, go dulu. Go dulu lagi. Satu kosong. Hey, go, go, go. Position. Go, go lah. Position balik. On. Huh? Ah, baru satu kosong. Press. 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 Bola dulu lawan. Bola dulu. Depan, sure, main depan. Main, main. Bola, Azhar. Bola, Azhar. Bola, Milo. Video. Video. Dekat je, dekat je. Ha. Go game, sekali ni. Tangkap bola. Hey, drop sikit Daniel. Go, go. Awal sikit. Api awal. Ini. Boleh, cepat. Alif, bola Daniel. Bola, bola. Baik. Buka. Pam. Baik. Go terus. Try gel. Sudahlah. Lambat gel. Jangan tunggu lama-lama. Imran, Imran. Imran. Depan lagi, lagi, lagi. Dekat lain, dekat lain, dekat lain. Okey. Imran stay, Imran stay. Paris. Okey. Bola dulu. Paris. Ha, go. Jangan balik, turun balik. Ha! 2-0. Baik. Paris. Paris dah bola lawan. Paling ada dua orang defend kat bawah. Gel. Alif, ni stay.
Ah, tu. Go, go, dia, dia, dia. Ikut dia, ikut dia. Ikut dia. Tolak, tolak. Ini. Okey, dia. Mana tahu. Okey, sekali lagi. Okey, Isaac. Tunggu, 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 jap. Jangan rapat dengan Aras. Lepas sikit. Atas sikit. Ha. Ha. Okey ma. Okey ma terus ma. Okey. Ha. Dennis, main kanan Dennis. Baik. Jaga orang, kiper ready. Bagi Dennis, bagi Dennis. Kiper. Mas, Steven. Tengok bola, tengok bola. Imran, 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 atas, atas, atas. Okey, jaga, jaga. Aku tiup. Okey, rebound, semangat, rebound. Dapat kayu, dapat kayu, dapat kayu. Tak apa, Ras. Ha? Jangan ambil lah, good. Imran, cepat Imran. Nanti. Woi. Dekat je, dekat je, dekat je. Ah, depan tu je, depan tu je. Ha. Nah. Go payat. Ha, go, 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 go. Main. Go main. Rush. Hai, Rush. Hai, Rush. Eh, ni. Messi, Messi, belakang Messi. Ni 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 Messi. Ada orang awak. Tengok depan. Baiklah. Ambil. Kali. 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 Okey. Semangat sikit, semangat sikit. Betul-betul. Jadi depan. Amak, amak, amak. Komen sikit. Tengok bola. Woi. Aman. Mantap tengok lagi lah. Airas. Kena lagi. Ya. Ah, kiper! Ya! Tengok bola, tengok bola. Sekali lagi kita akan masuk. Kael.
KL. Ah, okey. Okey, apa lagi? Dua nama dapat. Bola dulu. Dua. Arah bawah sikit ras. Bawah sikit ras, bawah sikit ras. Okey. Si. Ha, arah okey, arah. Kacau kiper dia, Zing. Arah situ je. Zing. Depan sikit, depan sikit, Ras. Ah! Turun balik, Ras, turun balik, Ras. Aras! Yeah. Aduh. Halah, halah. Baik.